betul-betul. Saya tak ada benda nak berlawak sebab ambo yang mula benda ni. Kalau izin ambo rakyat begitu, kalau benda betul. Tu Razak panggil ambo satu petang. Dia kata kita ada minyak. Tapi minyak kita tak teratur. Tak ada siapa jaga, tak ada siapa kawal. Dia kata molek kita buat satu badan supaya kita boleh kawal minyak ni. Dia boleh bagi guna hasil tu untuk pembangunan negara, untuk rakyat jelata sekali. Ambo kata bukan seni nak urus soal minyak ni sebab kerajaan British dulu masa dia jajah negara kita ni, dia beri minyak ni ke syarikat minyak orang putih. Bukan seni nak ambil balik. Macam Indonesia kena milik negara minyak di Indonesia. Tu Razak pesan kamu, dia kata dia tak tahulah lagu mana nak buat. Tapi dia kata berkali kena buat undang-undang. Tinggal lagi dia kata kita tak ada duit nak bayar ganti rugi. Jadi oleh kerana tu kita tak boleh milik negara minyak ni. Wah, ambo kata pun kesedih lah. Kalau masa tak boleh milik negara lah, ke mana kita nak kuasa minyak hak orang? Sebab ambo tengok agreement kerajaan British bui ke syarikat Shell ni, selagi ada bulan ada bintang, minyak ni jadi milik syarikat Shell. Katalah ke mana nak senyuh daripada Shell ni. Dia ni bukan syarikat kecil-kecil main. Dia syarikat gergasi, di antara yang terbesar dalam dunia kita. Fikir demi fikir, jumpa satu articles dan memorandum of association syarikat orang putih. Dalam mana dia sebut dengan penggunaan management share boleh kita beli milik syarikat lain walaupun satu share boleh bagi kuasa seolah-olah 51%. Ambo pun kecek dengan arwah Raja Moha, dengan arwah Tun Ismail, dengan Tun Saleh Abbas. Boleh ke tak boleh kita masuk ni ke dalam undang-undang yang bakal dibuat di parlimen? Karena kalau kita tak ubuk sikit-sikit, dia pun takut. Dia pun tak takut kita. Akhirnya setuju, kita masuk dalam rang undang-undang yang nak bertanya kepada kabinet. Amo rasa kabinet pun tak faham apa dia. Pakai luluh gitu je. Amo dah tunggu luar bilik kabinet tu. Tu Razak tubik daripada mesyuarat kabinet pukul 1, dia kata lulus. Amo kata terima kasih banyak lah tu. Amo nak panggil syarikat minyak ni. Sebab kita tak ada apa satu, tak ada maklumat pun dengan keadaan kita sabit dengan perusahaan minyak di negara kita. Kertas keping pun sabit dengan minyak tak ada. Jadi ambo jemputlah syarikat minyak Shell, syarikat Esso, mari jumpa dengan pokok ambo. Tak jawab pun surat yang kata tak mari, nak mari. Akhirnya ambo buat press conference, bagi tahu ke press, ambo kata berkali Petronas kena beli satu saham dalam syarikat minyak-minyak ni. Berarti kalau kita beli satu saham menggunakan kuasa undang-undang yang baru dilulus di bawah Petroleum Development Act ni, berkali kita akan menguasai syarikat-syarikat minyak. Tak ada dua hari dia mahu ni minta nak jumpa dengan apa. Barulah kita boleh berunding. Dan selepas berunding, barulah kita dapat segala maklumat mengenai minyak dalam negara kita. Yang sebelum ni tak ada tangan kita. Kebetulan pada masa tu Tun Rahman Yaakob, masa tu dia tidak tun lagi. Dia ketua menteri Sarawak, dia dakwa kerajaan pusat. Dakwa dia nya kerana dia kata minyak dia jumpa di laut Cina Selatan dekat dengan Sarawak ni, dia kata tak patut dibahagi kepada kerajaan persekutuan. Ini milik Sarawak.
So Razak panggil apa pula? Dia kata, "Ku cuba pergi selesai benda ni." Aku pergi berjumpa dengan Tun Rahman. Ajak dia mari Kuala Lumpur, pakai dia jumpa di Kuching. Runding di runding mari, berminggu-minggu juga nak pujuk orang ni. Rupanya Tun Rahman, orang pun fikir kacau. Dia kata, baiklah, dia kata. Dia kata, dia nak cadai formula, dia kata, yang berkali mengejutkan orang. Dia nak cadai, dia kata, biar Sarawak ambil 5% daripada hasil minyak yang ditemui di kawasan perairan Sarawak. Biar kerajaan pusat ambil 5%. Baki itu, biarlah Petronas guna untuk cari gali minyak di seluruh dunia. Selebihnya dia kata, kalau ada baki lagi, dia kata bolehlah salur ke kerajaan Sarawak untuk bangun ke Sarawak, kerana dia kata Sarawak ni kurang maju, dia kata mundur betul. Jalan pun tak ada, jambatan pun tak ada nak menyeberangi sungai. Dia kata tolonglah, dia kata. Dan satu syarat lagi, dia kata, Amor kena kekal jadi pengerusi Petronas. Saya kata, Amor bukan nak cari kerja, cuma mari berunding saja. Tapi dia kata, ini syarat, dia kata, kerana dia percaya kamu. Amor balik, jumpa dengan Tun Razak. Royak ke Tun Razak, Amor kata, Rahman ni nampak memikir bukan masalah negeri Sarawak sangat, memikir masalah nak mengukuhkan hubungan antara negeri-negeri dalam persekutuan. Kerana Malaysia baru ditubuh dalam tahun 1963, ini tahun 1974 masa Amor berunding. Dia kata dalam masa 11 tahun kita dah tak berapa nak sepakat. Dia kata biarlah soal duit ini kemudian sikit, tetapi kita utamakan kepentingan negara. Amor kaya ke Tun Razak, Amor kata kalau bahasalah formula yang Tun Rahman cadang ni boleh diterima, Amor cadang kita pakai untuk semua negeri di semenanjung. Maknanya negeri menyerah semua hasil minyak kepada Petronas, termasuk kerajaan pusat juga menyerah segala hak dia mengenai minyak kepada kerajaan pusat, kepada Petronas. Dan tiap-tiap negeri dapat 5% kalau ada minyak dekat dengan negeri berkenaan, dan 5% kepada kerajaan pusat, tak kira di mana jumpa. Atas dasar itulah kita buat apa yang dinamakan Vesting Deed Agreement di bawah Akta Petroleum. Kalau jumpa minyak di luar, di patat luar patai pun, maka negeri berkenaan berhak menerima. Itu sebab Sarawak sampai hari ini terima 5% minyak. Sabah mula-mulanya tak sih masuk dalam perjanjian ini dengan pihak Petronas. Akhirnya apabila Parti Berjaya berkuasa di Sabah, Parti Berjaya bersetuju mengadakan perjanjian dengan Petronas atas dasar yang sama. Dan itulah agreement yang bersaing dengan Gemuloh Datuk Manasih di Kelantan. Kalau bahasa Sarawak boleh terima 5%, Kelantan pasti terima 5%.